Okey, yang ni panel lama yang color hitam ni. Tapi yang baru ni mungkin original lah kot. Brand new Aspitec ni. Okey, so sekarang kalau kita tengok pada panel ni. Ini wire baru pindah tadi 20 watt 20. Tapi tengok pada bahagian ni. Ni macam cair sikit. Mungkin ni sebab jadi rosak panel ni. Sebab the rest macam buat okey. So memang panel tu buat 2024 baru buat tahun ni. Memang ada cat apa, memang mesin ni kalau kita pakai continuously memang dia akan cair ni. Nampak ni cair ni. Okey, sekarang kita pindahkan semua wire. Button kali hijau lah, lain macam.